Okay. A'udzubillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Okay, jadi kita terus kita apa itu tunggu lama, kita terus mulakan. Buka Excel. Hari ini kita akan masuk topik baru, software aplikasi baru iaitu Microsoft Excel. Okey, boleh nampak. Kita akan, Excel ni ada ikutkan 4 minggu. 3 atau 4 minggu. So, kita masuk minggu pertama, part 1. Jadi, part 1 ni lebih kepada introduction. Kita tengok interface bagi Microsoft Excel. Okay. Sebelum tu, saya nak refer kepada hasil semakan saya pada pukul update pukul 9.10 pagi tadi, hari ini. Daripada 40 orang, hanya 35 orang saja yang baru menghantar lab work yang pertama. Okay, so dan I need explanation daripada 5 orang tu lah yang tak hantar. Saraswati PM saya tadi lah kenapa dia tak hantar. So lagi 4 saya nak tahu daripada Kumuta, anak perempuan partipen. Boleh onkan mic dan beritahu saya kenapa tak hantar lagi. Silakan. Kumuta, anak perempuan partipen. Silakan Kumuta ke tak ada? Tak ada orang. Oh, Kumuta tak ada. Okay. Saraswati tak? Okay. Nur Syahira, Muslim. Silakan. Masyarakat Muslim. Saya takkan tak ada kot orang-orang yang kita panggil ni. Masyarakat Muslim dah minum ada. Silakan Masyarakat Muslim. Masyarakat Muslim. Tak nak jawab kan? Okay, tak apalah. Kalau tak nak jawab, ada markah tu ni, saya tak tahu apa masalah awak. Kemudian Sharmila Sarvakumar. Dalam senarai nama ni ada, tapi kenapa tak nak menjawab? Sharmila Sarvakumar. Sharmila, okey. Ah, silakan. Kenapa tak hantar lagi? Sarmila. Ya, sir. Ah, kenapa tak hantar lagi lab work utama? Judit dia tengah malam tadi. Ya? Saya kerja so sebab tu saya tak hantar lagi. Lab work ni seminggu tau. Saya bagi tempoh daripada last week sampai. Soal kerja awak itu kena awak kena uruskan masa sendiri. Ya. Lepas waktu kelas kita kelas lah, kerja-kerja lah. Awak pandai-pandai lah bagikan waktu kerja ke awak. Saya tak tahu waktu kerja awak sampai pukul apa. Tapi kalau awak tak hantar, ini markah. Pendapat kosong terpulang lah. Okay, Nur Syahirah. Nur Syahirah. Dalam selain nama ni ada, awak ada kat sini. Tolong bagi tahu saya kenapa tak hantar lagi. Menaga anak lelaki, anak perempuan Gopal. Menaga anak perempuan Gopal. Mana dia? Menaga ada dalam ni? Tak ada. Okey, kalau tak nak jawab tak apalah. Eh, siap sedia lah memang saja dia tak ada PA. Tapi kalau fail jangan jangan salahkan saya, jangan merayu lah. Sebab saya benda ni saya bagi ikutkan. Lab work ni hanya awak buat hari ni, hantar hari ni juga. Okay, sebab apa tu masa dia cuma tiga, awal kelas dia 3 jam. Saya ajar sejam, lagi sejam apa boleh buat latihan dan terus hantar. Tapi kalau awak tak hantar tanpa bagi tahu saya apa sebab, tak nak bagi tahu apa punca lambat, saya kira bagi kosong. Saya cakap, okay, sebab apa saya tak tahu sebab apa. Kalau
bagi tahu reason kenapa tak boleh hantar, bagi tahu lah. Komputer tak ada ke apa. Okey. Okey, tak yang Google ni. Masa dah kurang, masa dah lebih. Dia siapa cakap ni? So, Saraswati anak perempuan Siwa Kumar, bukan saya tu. Ya, itu. Saraswati, sekejap. Saya salah sama ke atau ada dua nama yang berbeza dalam kelas ni? Sorry. Anak perempuan Siwa Kumar, alright. Sorry ya, minta maaf kepada Kirtana. Saya tengok senai nama tu, okay, minta maaf kan? Okay. Saya minta maaf juga kepada Kirtana. Okay, yang lain-lain tu tak nak jawab kan? Menaga dengan Nur Syahira tak nak menjawab. Okay, next tak apa. Saya okay, nak minta maaf masuk lambat. Okay, tak apa. Okay, tak apa. Lambat sejam. Okay, hari ni kita akan masuk aplikasi yang kedua iaitu Microsoft Excel. Excel dah ada revolution daripada 2013, daripada 2016 sampai 2019 yang terbaru. Ada apa Excel 365 yang boleh awak gunakan. Gunakan account awak. Awak boleh buat sendiri. Okay. Gunakan account yang MS Team awak ni. Awak boleh buka Office dan boleh gunakan Microsoft Word, Excel, PowerPoint dan sebagainya. Cuma Microsoft Project saja yang tak boleh. Yang tu nanti kami, saya akan bagikan satu cara untuk kita nak belajar Microsoft Project. Ada satu software lain di luar daripada Microsoft ni lah. Okay, dan dia mirip kepada ni, cuma dia ada license. License dia kalau nak free license cuma sebulan saja. So saya tak nak bagi sekarang sebab apa, nanti masa dah kita dah masuk Microsoft Project barulah saya akan bagi account tersebut. Okay, bulan lepas tu kena bayar lah. Okay, apakah yang dikatakan Microsoft Excel? Microsoft Excel is ada salah satu daripada Microsoft Office punya produk. Okay, dan design di oleh Microsoft. Okay, Microsoft Excel is the one of the suitable spreadsheet, lembaran kerja, spreadsheet program that help us to store and represent the data in tabular form. Okay, kita simpan data dan kita represent data tu dalam bentuk tabular form, bentuk tabular, manage dia, kita boleh manipulate data, encrypt, pickle, encrypt optical logic. Okay, create optical logical chart dan daripada data-data tadi kita boleh data-data tadi kita boleh represent ni dalam bentuk carta untuk lebih bagi orang faham lah. Kalau tengok bentuk grafik ni lebih memudahkan orang mendapat apa maksud apa ni info tersebut berbanding bentuk nombor. Okay, you can also dan kita boleh savekan dia dalam format Excel, extension dia XLS kalau dokumen DOC ya. Okay, apa kita kan worksheet? Okay, lembaran kerja worksheet is made from daripada row and column, jadi pada laju dan juga baris. Okay, dan that intersect dan di antara persilangan antara column dengan row tadi membentuk dipanggil cell lah, yang kecil-kecil ni. Okay, yang kecil-kecil ni adalah cell. Okay, ini cell. Yang B dan ke bawah ni adalah kolam. Nombor satu dan ke kanan, satu, dua, satu ke kanan ni row ataupun laju. Okay, laju dan kolam. Okay, laju dan baris. Eh. Okay, maknanya sheet. Bawah ni terdiri pada sheet lah. Maknanya bahagian lembaran kerja. Sheet ni ada banyak lah. Kita boleh tambah dia sampai banyak. Dan awak sheet ni merupakan satu lembaran kerja yang kotak paling besar lah. Awak boleh tengok, Google kan dia, tengok dia punya kolom yang terakhir. Okay, dia ada berapa juta lah dia punya ni. So, boleh tengok dan Google apakah kotak yang paling terakhir sekali dalam Excel. Okay, dalam Excel, row ataupun jalur laju ni dipresentkan sebagai number 1, 2, 3, mana kolom-kolom di atas ni kita namakan sebagai alfabet lah. Kita namakan, kita tandakan sebagai alfabet ABC sampai apa huruf dah, XFD macam ni. Okay,
Okay, there are several features that available in Excel to make your task more manageable. Some of the main features, ya. Okay, ini adalah features yang ada dalam Excel. Okay, yang tiada dalam, okay, yang ada dan tiada dalam Office lah, dalam Microsoft Word. Contoh seperti auto sum, itu dia boleh mengira, okay, dia boleh auto mengira. Okay, jadi tunjukkan bawah ni. Always autofill, autofill, auto shape, wizard, chart, pivot table, shortcut menu. Okay, apa maksudnya? Kita auto format. Auto format allows the Excel user to use predefined table formatting option. Jadi kita boleh format table tu ikut yang ni lah. Okay, tu adalah salah satu features dalam Microsoft Excel. Auto sum. Auto sum features help to calculate the sum of row and column. Maknanya daripada nombor-nombor yang disusun dalam bentuk row ataupun column tadi, kita boleh calculate dia, kita dapat get the total dia secara automatically. Okay, dengan insert an additional formula, dengan meletakkan berapa formula. Contohnya kita nak kira total, kita boleh gunakan sum ataupun kira average. Okay, kita boleh gunakan formula average. Formula-formula tu ada dan kita kena gunakan yang apa ejaan betul lah. Okay, average macam mana, nak kira mean macam mana, max macam mana. Daripada tu kita boleh kira max yang siapa max. Kemudian kira mean, kira apa lagi? Purata. Okay, dan macam-macam lagi dalam bentuk statistik. Macam awak tu duduk dekat commerce department, memang gunakan banyak formula-formula ni. Tak tinggal dia punya. Okay, formula terlalu banyak dan saya tak boleh ingat semua sekali. Okay, list autofill. It automatically develop cell formatting when a new component is added to the end of the list. Okay, so kita ada autofill. Autofill pula, okay, allow us to quickly fill cell with the repetitive and sequential record such as chronological dates or ni. Maknanya, macam kita letak satu nombor atau dua nombor, kita kita highlightkan tu dan kita tarik ke bawah, automatic dia akan ikut lah. Contoh macam, okay, contohnya boleh nampak. So, saya tukar screen dulu. Okay, screen. Okay, sebagai contoh, saya tambah satu lagi baru-baru. Okay, nombor satu, nombor dua. Atau full macam kita select kedua-duanya dan kita tarik ke bawah. Automatik dia akan mengira lah. Dia terus apa sequence dia tu nombornya. Jadi tak payah nak tarik 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Huruf A tu letak. A, B. Okay. Ke bawah. Tak boleh. Okay. Saya tambah A, B, C. Okay. Yang nombor saja yang boleh ikut sequence lah. Okay. Kalau ni dia akan copy A, B, A, B, A, B, A, B. Okay. Kita auto sum kan. Okay, auto sum contoh dia macam 12, 15, 27, 35. Okay, kita tekan auto apa ni, auto calculate. Okay, kita tekan ke bawah macam ni. Contoh pergi kepada bahagian editing. Dekat sekarang pada bahagian home editing ada perkataan auto sum kat sini. So tekan, so dia akan bagi jumlah terus. So tak payah tulis sama. Okay, tak payah nak tulis macam sum dengan 12 campur 15. Ini pun satu cara juga. Tapi agak susah kenal kan? Sebab benda dah ada formula dan enter. Okay, saya campur bawah ni lah. Okay, 178 ni. 7. Yang kembali 7. Okay, 89. So ini gunakan formula sum. Yang ni gunakan 1-1. Ada E3 campur yang E4 campur E5 campur E6. Okay. Jadi kita yang ni termasuk kendian ni. Okay, kemudian auto shape. Auto shape toolbar will allow us to draw some geometrical shape, arrow, flowchart item, star and more. Okay, benda ni pun ada dalam Word ni. Mana kita boleh lukis auto shape. Okay, macam insert, okay, illustration, pictures, mana kat shape sini lah. Kita boleh lukis ni, pakai benda ni yang ada.
Masih dia. Okay, wizard. Wizard ni, it guide us to work effectively when we work by displaying several helpful tips and techniques based on what are we doing. Drag and drop features will help us to reposition the record and text by simply dragging and the data with the help of the mouse. Okay, wizard. Andainya kalau macam kita perlukan bantuan untuk guide buat satu benda yang kita belum familiar, dia akan bagi satu bantuan wizard. Okay, yang ni tak ada dalam ni lah, tak ada untuk saya nak jawab benda ni. Okay, ada certain tu kita boleh gunakan wizard. Okay, macam kita minta bantuan lah, macam kita tak tahu nak gunakan buat file table, dia akan bagi bantuan. Okay, ha, macam ni create table, kita ikut sebagainya. Okay, kemudian chart. This feature will help you to present the data in graphical form. Maknanya daripada data-data daripada nombor-nombor tadi, kita boleh tukarkan dia dalam bentuk carta. Okay, contoh macam tadi ni. Okay, kita select, kemudian pergi pada contoh pada kat sini lah. Data nak pakai chart apa? Pakai bar chart. Okay, dia pakai 3 column chart. Okay, nak pakai bentuk 3D dan sebagainya. Okay, so dia terus automatic buat seperti mana yang kita nak lah. Kita pilih je carta pie dan sebagainya, dia akan terus buat. Okay, data yang sama tadi saya boleh buat macam ni. Okay, yeah. Ini saya tunjuk je dulu, terus buat. Okay, pivot table. Pivot table, it flip and sum data in second and allow us to execute data analysis and generating document like periodic financial statement, statistic document and etc. We can also analyze contact data relationship directly. Okay, pivot table nanti kita akan masuk satu tajuk dia. Okay, saya akan terangkan lebih lanjut tentang pivot table ni apa benda. Maknanya pivot table ni melibatkan satu data yang cukup banyak. Okay, cukup banyak, dan untuk kita sortingkan dia. Okay, dia ada satu sorting. Katakan kita nak tengok berapakah bilangan warga negara Malaysia lelaki yang dapatkan yang dah vaksin. Satu data yang banyak ni, satu Malaysia ada 30 juta. Kita nak cari warga negara Malaysia lelaki umur sekian-sekian yang dah vaksin. So kita ada banyak kriteria kat situ. Kalau ikutkan total warga negara Malaysia 30 juta contohnya. Lelaki berapa puluh persen, perempuan berapa persen. Katakan 50% lelaki, 50% perempuan. So lelaki ada dalam 16 juta. 16 juta pula, dia cakap nak lelaki yang berumur 18 tahun ke atas. So berapa tahun lelaki yang umur 18 tahun ke atas? Katakan daripada 16 juta tu dalam 50% lah, cakap lah 50 lagi. So ada 8 juta. Daripada 8 juta yang dah vaksin berapa? So kita akan gunakan pivot table untuk memperincikan carian kita tu. Okay? Pivot table ni akan memperincikan. Jadi macam deep itu sikit lah. Kalau data tu nak present tu, dia akan lebih ni kan. Jadi data tu dikemasuk, kita tak perlu nak mengira siapa pivot table yang ada function dalam Excel ni akan bantu awak benda ni. Okay. Okay, kemudian shortcut menu. The shortcut menu helps user to make the work done through shortcut command and meet a lengthy process. Okay. Okay. Terusnya ialah macam mana nak open Excel. Bila kita buka saja Excel, okay, macam biasa dia akan keluar satu window macam ni. Okay, kat sini ada home, ada new, ada open. Yang pertama sekali dia bagi adalah home yang blank saja workbook. Blank pun dia akan bagi satu yang dah ada kotak-kotak macam ni lah. Okay, bagi yang baru tengok. Kemudian dia bagi template. Okay, saya tunjuk contoh. Kita saya tutup, saya buka baru ya. Saya kita buka, siapa dia dah buka nanti saya tutup balik. Saya tutup yang ni. Okay, dia akan keluar macam ni. Okay, dia akan buka, dia akan keluar macam ni. Okay, yang di sebelah kiri ni adalah recent file, maknanya file yang telah saya pernah saya buka. Okay, yang pernah saya buka. Kemudian kita ada blank workbook, yang ni kita akan gunakannya biasanya.
dia macam kosong, buku kosong yang kita nak belajar sini, buat kat sini. Sama macam yang saya tunjukkan, saya punya version adalah 2013. 2013, 16, berkurang aja, ada penambahan beberapa features menarik. Kemudian yang sebelah sini adalah sebahagian template. Template dah ada, contohnya kalender. So dah ada, cuma awak tinggal modify je lah. Tukar gambar dan sebagainya. Dah ada dah. Okay. Tahun katakan awak tu 2021, dia akan ikut formula yang tahun ni lah. Okay, yang atas ni dibagi macam satu sikit tutorial nak bantu awak macam mana nak gunakan Fiverr. Okay. Semua ada atas ni ada. Tutorial dah ada dah. Okay. Ha, semua dah bagi bantu. So ini adalah template-template yang ada dalam Microsoft Excel. Okay. Buat gancak, planner dan sebagainya. Dah ada, kita tinggal buat saja. Okay, kalau tak ada kertas, kita boleh carilah. Tekan suggestion, suggested search ni, tekan business. So, akan dia bagi, dia akan refer pada online. Okay, nak buat brochure, data, personal, apa, invoice. Okay, kita tekan invoice, dia bagi invoice lah. Cuma nanti awak tukar saja, tekan nama company dan sebagainya, logo dan sebagainya. Okay, mudahlah. So, tak ada masalah. Apa kalau tak tahu, dah tak ada idea macam mana nak buat brochure, so klik saja bahagian template kat sini ataupun cari di atas ni, planner and tracker. Okay, tracker banyak. Okay, kita tak adalah nak pakai template-template yang belajar sendiri. Kemudian okay, yang bahagian recent ialah dia letakkan pada bahagian bawah lah, file-file yang pernah dibuka. Macam contohnya saya sini adalah bahagian tepi sini. Ini 2013, kalau 2016 tadi bahagian bawah. Ini adalah file-file yang setelah saya buka. Okay. Kemudian apa lagi? Okay, yang pin. Pin maknanya kita macam letakkan dia keutamaan lah, priority dia. Bila kita setkan satu file tu di pin, maknanya dia akan priority wider di atas lah. Contoh macam ni. Okay, pin this item. Dia tak ada sebenarnya. Jadi kita pin, dia akan sentiasa always duduk dekat top lah. Macam WhatsApp, awak letak apa pin kan. Okay, maknanya WhatsApp tu akan duduk di atas sekali. Macam daripada keluarga awak dan sebagainya, grup keluarga, grup kelas, maknanya awak letakkan keutamaan kat situ. Okay. Okay, seterusnya. Kemudian bila kita open, dia akan keluar blank Excel worksheet. Okay, dan display. So ini adalah workbook baru. Contohnya kita tekan blank workbook. So dia akan keluar macam ni lah. Ini adalah ruang kerja workspace untuk Microsoft Excel 2013. Okay. Seterusnya, open existing workbook. Okay, katakan kita ada file-file yang sebelum yang pernah kita buat, kita nak buka. So kita tengoklah bahagian recent file. Okay, macam saya tadi ada kan. Okay, saya buka recent file. Ini latihan kejap dia obat. Eh. Okay, next. If you want to work with an existing workbook, you can either choose from the recent list or open. Ataupun dua lah, satu ada kalau macam benda tak dalam recent. Recent ni dia akan bagi berapa maksimum file yang ada dalam ni. Kalau tak ada, just buka pada bahagian open dan klik Ctrl O open. So carilah file dekat dari mana yang ada. Okay, kita tengok interface dia. Okay, interface. Kita kat atas tu, bahagian atas kita panggil Quick Access Toolbar. Okay, yang ni kita boleh customizekan dia. Okay. It is a main interface of an Excel worksheet where we work and store our data. This interface contains various components. Before start working with Excel worksheet, you should be familiar with this component. Okay, mana kita belum start, kita kena familiar dulu. You should be familiar with this component so that you can use the Excel application efficiently. Once you get familiar with Excel interface, you will able to identify the basic and most used components of the Excel workbook. We have explained a bit this component. Okay, so kat sini kita tengok atas ni, bahagian ni kita ada Quick Access Toolbar. Kemudian masih seperti biasa macam Microsoft product, kita ada bagian ribbon. Okay, ribbon. Okay, yang ni ada yang baru dalam ni lah, dalam yang untuk jumpa seperti name box, formula box, kita ada column,
kita ada cell, kita ada row, ada vertical scroll bar, ada horizontal scroll bar, kita ada worksheet, okay, worksheet view option, okay, kita nak view macam mana, dan satu lagi panggil zoom control. Zoom control ni ada dalam Word mana juga. Okay, ataupun kalau tak nak pakai slide, kita tekan control campur. Control campur ataupun control tolak dekat keyboard. Kalau tengok ada control campur dan tolak, itu untuk zoom in dan zoom out lah. Okay. Saya balik pada yang ni. So yang ni dia panggil apa? Ribbon tadi tu. Okay. Dia ada tag lah. Ada home, insert, page layout, formula, data, review, view, developer. Okay. Yang standardnya yang ada cuma ada file. Yang biasa adalah ni file. Kemudian kita ada home. Dalam home dia adalah clipboard. Okay, sama. Dan Word. Ada font pun sama, alignment sama. Numbers ni yang berbeza lah, tak ada. So apa kat sini kita boleh tentukan nombor yang kita key in tu dalam bentuk apa. Okay, sama ada general, number, currency. Bila kita setkan currency, automatic dia akan ikut kita punya setting lah. Okay, currency dia akan set pada RM. Okay, dalam tarikh dan sebagainya, percentage dan sebagainya. So dia akan tengok kita punya ni huruf lah. Okay, dekat bahagian ni panggil ada currency. Kita boleh tukar, dia bagi kat sini, bukan bagilah, yang kita bagi biasa gunakan lah. Ringgit Malaysia, okay, dollar, Amerika, pound sterling, euro, ada apa ni, Chinese, penggeri apa, renminbi. Okay, kemudian French, okay, untuk ni, New Zealand. So ada banyak lagi, kalau batu wang tak ada, kalau Indonesia. Okay, Indonesia ada lagi. Okay, kita boleh setting lah. Setting dekat bahagian option kat sini. Memula sekali. Okay. Kita tengok sini lah. Oh, yang ni kejap lagi saya masuk. Cerita sekarang tu. Okay. Okay, bahagian nombor. Kemudian kita ada bahagian style. Okay, bahagian cells. Dan juga bahagian editing. So, pada bahagian insert. Insert, kita ada kat sini ada tables. Okay, yang ni tak ada lah dalam Word eh. Kita ada pivot table. Nanti saya tunjukkan macam mana kita nak buat pivot table. Okay. Tajukkan lambat lagi. Kemudian ada bahagian illustration. Illustration kita nak masukkan gambar. Okay. Jadi ataupun bentuk kita nak masukkan. Ataupun smart art. Smart art sama macam yang Microsoft Word itu. Kita ada apa? Kita boleh letakkan macam kan jelas senang. Kita ada list proses macam apa ni? Carta alih. Carta organisasi. Okay, ini semua nak menambah kita punya present data pula. Efficiency dan sebagainya. Okay, okay, yang ni tak ada dalam Word. Okay, ini carta. Carta ni, kita tekan, kita bagi pilihan lah. Bentuk macam mana data kita, carta kita nak apa? Data kita ke present, number kita tu nak present dan bentuk macam mana. Okay, bagi mudah faham. So, ada banyak-banyak carta sini, dia panggil carta kolom. Carta line, carta pie, carta bar, dan carta aerial, dan scatter, taburan, ataupun stop, surface dengan radar. Ini panggil combo. Combo maknanya daripada dalam satu carta tu ada dua atau tiga jenis, iaitu contoh macam line campur dengan bar chart. Okay. Okay. Kemudian ada private chat. Okay, carta private. Kemudian power view, report, spotline, okay, filter, okay, filter, kemudian link, disiakan apple link lah macam biasa, apple link. Okay, kemudian ada text, dan macam tambah word art dan sebagainya. Okay, dan satu di equation sama macam word. Okay, dan tadi saya dah cerita dulu yang bagian home. Crystal cell. Okay, cell sama lah macam kita nak insert, nak tambah cell, nak delete cell. Dan auto sum saya dah tunjukkan tadi lah macam mana kita nak apa ni, auto nambah benda tu. Okay, sama ada sum, kita boleh buat average. Okay, nak count number, maximum, minimum dan lain-lain lagi. Ataupun kita nak sorting, filter data tu. Tekan nama orang, kita akan susun ABC lah, boleh nampak menarik susun data kita. Okay, insert dah page layout,
Okay, team sama macam Word. Yang ni pun sama macam Word, iaitu kita setakan margin. Okay, walaupun macam tak berkesudahan dia punya panjang ni, tapi kita boleh setting dia dalam bentuk A4 paper. Okay, kita setting A4 paper dulu. Kita setting ni orientation sama ada portrait atau landscape, dan size kita boleh tentukan. Jadi saya setakan kepada A4 size. Okay, ada print area. Print area kita setkan pasal kertas ni terlalu besar. So kita setkan area mana yang kita nak pakai nanti. Okay, dan juga boleh setting background. Okay, scale to fit. Okay, jadi nak kita scalekan kita punya kolom atau cell ni dalam bentuk yang standard. Kita setkan kat, kat sini lah. Sheet option. Okay, grid line. Dia padam ni, hilanglah kotak-kotak tu. Sebagai panduan nak letak nombor kat mana kan. So, okay. Okay, tekan view tu. Okay, kalau saya tekan, saya check pada print, dia akan juga kegesan putus-putus kat sini. Okay. Kegesan putus-putus. Aduh sangat, bisa dia tunjuk pakai yang susah tu. Okay, dia tu tunjukkan sempadan macam mana A4 paper tu. Okay, jadi tak terlalu kita adjust lah supaya kita kita berada dalam A4 size. Okay, kita check. Okay, arrange macam biasa, bring forward, bring forward. Macam ada objek-objek kita letakkan di belakang pertindihan objek tersebut. Okay, bagian formula. Okay, formula banyak sini ada. Okay, contoh insert formula. Kemudian kat sini banyak ni. Kita ada yang ni kita biasa saya gunakan. Okay, kita ada bahagian formula untuk financial. Okay, untuk awak lah banyak ni. Okay, daripada edition ABC tu macam-macam. Nak kira tu nak kira ni, just masukkan saja. Kemudian kita ada bahagian logical. And false if. Okay, ni macam mana programming. Kemudian bagi text. Okay, macam dia. Date and time. Untuk contoh macam nak mengira masa daripada sekian ke sekian berapa, so boleh kira lah. Okay, ada formula dia. Lookup and reference. Okay, VLOOKUP, FishLOOKUP kat sini kita akan buat nanti. Okay, math and trigonometry tu banyak lah, nak mengira sin, cosin, jadi macam automatic calculator. Okay, memang very very scientific calculator. Ada more function lagi. Statistik, engineering, Q, information, compatibility. So banyak sangat ini kena belajar sendirilah. Terlalu banyak. Belajar benda yang basic saja. Itu yang kita kena belajar sendiri. Okay, pada bahagian data. Okay, get external data. Okay, kita ada collection. Okay, nak sorting. Okay, tukarkan teks pada kolom. Okay, ni macam mana tukar teks tu kepada kolom. Remove duplicate. Tekan data kita banyak. Macam mana kita nak buang data tu, tinggal yang tertentu saja. Contoh macam attendant dalam Microsoft Teams ni, dia akan keluar. Katakan seorang tu masuk, keluar, masuk, keluar, masuk. Jadi nama dia banyak. Bila nama dia banyak situ, kita nak ambil nama sekali je. So kita gunakan function remove duplicate kat sini. Okay, remove duplicate. Okay. Okay, review. Review sama macam Word. Kita boleh check spelling. Katakan kita buat ayat, kita check spelling, berisik dan thesaurus lah. Pada ejaan betul atau tidak. Ataupun kita boleh gunakan function translate kat sini. Okay, kita boleh translate the selected text into a different language. Okay, comment. Okay, view. Okay, view. Kita boleh view secara normal. Jadi sekarang ni, page preview ni, okay, pasal tak ada text kan, kalau tidak akan keluar lah. Okay, page 1, page 2, page 3 dan sebagainya. Page layout, okay, ni kita dah siapkan dalam bentuk kita punya A4 size. So dia akan keluar macam ni lah. Secara default saja. Ini page 1, ini page 2, ini page 3. Okay, dia dah bagi satu anggaran lah. Ataupun awak boleh buat custom view lah. Okay, kita boleh custom view. Nak tengok macam mana. Okay, kita show. Kita boleh tunjuk lah. Kita patah balik pada ni. Okay, kita boleh buang grid line ni. Kita tutup formula bar. Kita boleh tutup heading. Sekejap lagi saya tunjukkan macam mana kita boleh tutup yang lain-lain. Yang ribbon pun kita boleh tutup dulu. Dan kita ada zoom. Okay, zoom 100%. Okay, kita tekan kita nak zoom 200. So, kita masuk lagi dapat.
Okay. Kita zoom lagi kepada 300. Okay. Click selection. Okay. Oh, terlalu kecil lah. Balik pada 100. Kalau kita tekan 100, original kita balik pada 100. So kita dah setkan kepada custom daripada 100. Ya. Original tu 100. Okay, yang ni okay. Freeze panel ni bagus kan, freeze panel. Freeze panel ni maknanya kita macam kalau data kita banyak, kita ada tajuk atas ni, nama, bilangan dan markah. Kalau kita scroll ke bawah, yang atas tadi akan hilang. Okay, kita scroll ke bawah akan hilang. Contoh eh. Katakan kita letak nama, markah satu. Apa dua. Kita tekan ada 400 orang. Okey. Kalau kita scroll ke bawah, dia akan hilang lah. Kita tak nampak markah orang atas tadi tu. Kita punya nama ni. So kita boleh tekan freeze pane lah. Okey. Untuk go. Kita saya pin. Saya tidak. Saya freeze pane dah. Ya, tutup dulu saja. Okey, nama markah 1, markah 2. Okey, kalau saya scroll down, yang bahagian markah tadi semua tu tak gerak, eh? Walaupun ke bawah. Beratus-ratus kali pun. Okey, nanti nak unfreeze pun lah. Kalau saya dah tutup balik, tekan balik benda ni lah. Unfreeze. Okey, nah, kita tekan gerak balik lah. Okey, nanti kita akan tunjuk benda tu. Kemudian yang tak ada, yang tambahan saya ada ialah developer. Yang ni kita perlu buka pakai bahagian option. Okay, add in dengan ni tak payahlah. Yang ni ialah yang tambahan. Kita install kemudian. Install lain. Okey. Okey, seterusnya. Ribbon. Okey, kita dah terangkan ribbon tadi. Excel 2016 utilize the tab ribbon system. Sama macam Word, Excel, PowerPoint. Instead of traditional menus, the ribbon include multiple tab, which is a several group. Dalam tab tu dia ada group lah, macam saya tunjukkan lah. Macam contoh dekat home tadi, ini tab, bawah ni ada group. Group, clipboard, font, element, numbers ni adalah group. Dan ada lagi di bawah ni. Tekan dekat anak panah ni, dia akan keluar lagi lah. Okay, alignment pun tekan ada bawah lagi. Setting kat sini. Okay. Okay, help tab konsep. Maknanya yang standard dia ada file, home, insert, page layout, formula, data, review, view dan help. Okay, next. Okay, untuk maximize dengan minimize dengan maximize dia ribbon. Maknanya kadang kita data kita terlalu banyak, kita nak tutup dia tak nak. Kita nak bagi full utilize kita punya screen dengan kita punya Excel punya column dan row tadi tu. So kita boleh guna, kita boleh tutup dia. Okay, the ribbon is designed to respond our current function. So we can choose the maximize candle. If we can that take up too much screen space. Maksudnya kita nak tutup, kita nak bagi maksimaskan screen kita, more on pada data tadi. To click the ribbon display option, arrow in the upper right corner of the ribbon. So benda ni ada kat mana? Benda ni ada dekat di sini. Okay, pergi pada bahagian atas sekali, sebelah tanda soal. Di sebelah sini ada tanda pangkah, tanda maximize, tanda minimize dan ada tanda satu lagi ada apa anak panah. Daripada kiri, daripada kanan dia nombor 4, sebelah tanda Microsoft Excel. Okay, untuk saya lah. So tekan kat situ dia akan bagi tiga option iaitu auto hide ribbon, show tabs and show tab and comment. Yang sekarang ni kita berada pada show tab and comment. Maksudnya dia katakan show tab and comment. Katakan saya auto hide, okay, just kita punya worksheet saja. Yang tab-tab semua tak ada. Katakan awak just nak view saja, tunjukkan inilah. Okay, kalau nak buat ni memang susah kan, kita tak ada panduan kata. So kita nak buka balik, tekan balik yang tadi tu. Okay. Katakan yang pertama ialah auto hide. Apa dia maksudnya? Auto hide ialah hide the ribbon. Okay, click the top of the application to show it. Okay, atau yang kedua ialah show tab. So, dia show tab saja. Okay. Bila kita tekan bawah, dia akan tutup lah bahagian group ni. Group ni akan ditutup.
kalau kita nak paparkan ketiga-tiga juga, so kita ambil option yang kita show tabs and command. So dia akan keluar ni lah, dia akan kekal je ni. Okay, katakan awak lebih suka saya nak dia kosong, plain saja. So tekan auto hide ribbon. So dia akan keluar kosong sajalah. Sudah ni. Okay. Tapi saya tak biasa gunakan ni, saya gunakan dia tunjuk semua. Show tab and ribbon. Show tab and command. Okay. Okay. Saya dah terangkan tadi, select the desired minimize option from the drop down menu. So dia bagi tiga pilihan, auto hide, show tab and command. Okay, auto hide show the workbook in full screen mode and hide the ribbon completely. Dia tutup semua ribbon. Okay. Susah juga kan, pasal kalau kita nak view saja tak apa. Tapi kalau kita nak buat kerja, kita perlukan juga ribbon tadi tu. To show the ribbon, click expand ribbon command at the top of the screen. Okay, nak buat balik, kita tekan balik lah. Okay, show tab saja, dia akan show tab saja, tapi dia punya command atau group dia tak tunjukkan. Okay, this option hide all command group. Okay, command group tu dia tutup, dia cuma tunjuk tab saja. Macam yang tadi saya dah buat. Okay, yang kedua show tab saja. Show tab saja. Okay, kalau kita nak tengok group, kita klik pada tab ni lah. Sama ada home, insert, page layout, formula, data ni. Dia klik balik pada kotak bawah, pada cell, hilang balik bagian command tadi. Dia hidekan. Okay. Kalau kita klik ni baru keluar dia punya bahagian command tadi. Okay, saya buka balik ya. Tak biasa. Okay. Ataupun yang ketiga ialah yang default kita pakai, show tabs and command. The option maximize the ribbon. All the tabs and command will always be visible to the user. This option is selected by default when we open. Maknanya terbuka memang dah ada macam ni. Tapi kalau tak ada, boleh pilih dua option tadi lah. Ataupun nak auto hide semua. Okay, customize. Okay, customize the ribbon ni maksudnya we can customize the ribbon. Maknanya kita nak tentukan boleh tak kita tambah lagi dalam ribbon tu. Boleh ya. We can customize the ribbon by creating our own tabs with whichever command you want. Dan kita boleh tambah sendiri apa command yang kita nak tambah dalam ribbon tersebut. Commands are always housed within a group and we can create as many group as we want to keep our tab organized. If we want, we can even add command to any of the default tabs as long as we can create custom group in the tab. Maksudnya kita boleh tambah sedikit. Nak tambah apa, macam saya tambah macam Nova tadi, add-in tadi, kita boleh tambah. Okay, develop pun kita boleh tambah. If we want, we can even add command to any of the default tab as long as we create the custom group in the tab. Okay, ini ayat sama ulang. Okay, cara macam mana? Right click the ribbon and choose customize the ribbon from the drop down menu. Okay. Untuk balik saya pilih ketiga balik ni. Okay. Klik kanan pada ribbon. Klik kanan pada ribbon. Okay, mana-mana bagian ribbon ni. Dan pilih pada customize the ribbon. Okay, so dia akan keluar macam ni lah. So nampak kan sebelah kanan ni. Saya tak boleh nak besarkan lah. Kita tengok nanti dalam video besar sikit. So nampak kat main tab ni saya boleh dia ada check semua. Kalau saya uncheck, okay, dia boleh tutup lah. Okay, saya tutup, saya tekan, saya tak nak Nova PDF, saya tutup, add-in saya tutup, developer saya tutup. Okay, saya tekan okay. Okay, automatic yang atas ni yang sebelumnya ada kat Nova developer tu hilang lah. Okay, kita nak kurangkan. Kalau nak buka balik lah, check balik. Okay, dalam salah satu tab ni, dekat contoh bagian developer lah. Okay, dalam ni ada code add-in kan, kita boleh tekan ni. Okay, ni apa isi dia tu. Okay, kita boleh klik salah satu benda ni, benda dalam ni, kita tekan remove. Kita boleh buangkan dia. Buangkan dia. Ataupun kita boleh tambahkan lagi. Contohnya dalam home ni, saya nak tambah, kat sini ada clipboard, ada font kan. Kita nak tambah apa kat sini, insert cell. Okay, kita boleh tambah dia. Tekan sini, tekan add. So dia akan masuk pada bahagian yang tertentu lah. Jadi kita masuk dia, maknanya kita punya ribbon, apa group ni bertambah-tambah lah. Okay, kita bertambah. So ada banyak lagi yang kita boleh tambah kat sini. Okay.
ni boleh tambah-tambah lah. Benda sini dah ada. Okay. Okay. Kita boleh tambah lagi. So kat sini nampak customize ribbon tadi. Dan ikut kita lah mana kita selalu guna. Kalau ada benda yang kita jarang guna, kita tak nak guna, so tak payahlah. Okay. Yang saya duk guna katakan Nova tadi tu, developer ni. Okay, kita tambah tu. Kita keluarlah balik benda ni. Okay, kita hide, kita keluar balik. Okay. Okay, dia akan keluar option macam ni lah. Kita nak, kita boleh tambah new tab. Okay, new group. Kita tambah tab. Tab nama sendiri. Boleh. Okay. Kita buat group sendiri pun boleh. Okay. Nak buat nama apa. Okay. Nanti buat sendiri. Now, select the command from the left hand. Kita kan kita buat nama group sendiri. New tab di sini. Okay. Kita new tab. Ha, namakan apa. Okay. Rename-kan dia. Nama apa. Dan kita letaklah apa-apa. Letakkan test. Okay. Test ribbon lah. Nama tu test ribbon lah. Besar semua. Okay. Test ribbon. Kemudian kita buat nama group boleh. Nama group. Rename. Oh, letak tambah boleh. Okay. Oh ni group. Okay. Group satu. Tak ada. Okay, kita boleh tambah. Kita tekan dekat sini. Kita tambahlah apa yang kita nak. Calculate now ke. Right. So masuk dalam ni. Okay. So dalam kita punya mana test ribbon. Kita test ribbon ada keluar. Kita punya group one ni lah. Calculate now. Okay, kita boleh tambah sendiri ribbon. Okay, tekan awak sentiasa menggunakan formula yang formula tertentu. So awak boleh buat tambah tab sendiri. Boleh tambah group sendiri dalam ni. Dan kita boleh buat formula formula. Kita punya lah, kita punya sendiri yang pun dia nak letak. So gunakan kaedah tadi lah. Apa tadi? Customize ribbon tadi. Okay, ha, ini kalau nak buat, nak tambah ke apa ke, banyak ada kat sini. Nak delete shape. Maknanya nak bagi macam satu shortcut key untuk awak. Ya, okay, nak tambah apa kita nak print. Sorry. Kita tekan saya nak print, ada tak print sini? Quick print. Kita contohlah quick print. Add suara dalam. Okey, so kan dia akan keluar sini. Calculate now dengan quick print. Ini saya punya ni test ribbon. Dia punya tab sendiri yang saya buat. Okey. Okey. When you are doing adding command, okay, contoh tadi new tab ni lah, dia contoh sama dengan saya buat tadi. Click OK, the command will be added to ribbon in the new tab like this. Okay, macam kita nak gunakan, sentiasa gunakan formula-formula apa ni, function-function tertentu. So kita boleh bubuh dalam satu kita punya ni lah, kita punya sendiri. Jadi dia macam memudahkan kita, tak perlu nak cari kat mana benda yang kita nak cari tu berada. So, bubuh sendiri. Yang benda yang kerap kita gunakan lah, kalau buat kerja esok. Kau boleh setting kau punya sendiri, kau punya tab sendiri. Okay, seterusnya kita masuk pada formula bar. Okay, formula bar kat mana? Ha, ni formula bar ni, ada FX. Ini adalah formula bar. Okay, ni ada formula bar. Okay, apa maksud formula bar? In the formula bar, we can enter the edit data of formula or the function that occur in the specific cell. It allow to write the function and formula. Dekat formula bar ni, awak boleh write formula lah ataupun tulis nombor sebagainya. In this image below, cell C1, okay, C1 is selected. Okay, and 2000 is entered to the formula bar. Kita boleh letak dua. Contohnya macam kita klik pada aku tekan C6. Okay, kat sini ada C6. Nama cell, name box. Ini name box. Letak sini 2000. Contoh ikut dia lah. Enter. So akan keluar lah. Sama ada awak klik kat sini pun boleh. Okay. Automatik awak klik sini ataupun klik atas ni. Sama saja. Okay. Klik atas ni. Tekan klik pada F5. Klik pada formula box. 5000. Enter. Sama je. Kalau klik bawah ni pun sama. Okay.
Cuma dekat atas ni kita boleh write formula lah, function apa kita nak. Contoh kat sini. Okay, the end time. Okay, kita klik dekat sini, kita tekan fx. Fx tu ialah insert function. Okay, fungsi apa nak tekan? Fungsi text. Fungsi yang macam dalam data tadi kan, namanya engineering dan sebagainya. Nak mengira-mengira apa-apa ke, IM sum dan sebagainya. Okay, next. Name box. Okay, name box ni ialah yang sebelah sini. F6 dan sebagainya. Bila kita klik mana-mana cell, so name box tu akan berubah lah ikut cell kita ni. Katakan awak nak cari AA21. So dia akan pergi pada kolom AA dan row 21. Nampak? Okay. Katakan awak nak pergi kepada BC 34. So dia akan pergi pada kolom BC, row yang ke 34. Okay. Itu bagi name box. Name box is a presents the location or name of the selected cell in the image below. Cell B4 is selected. Note the cell B4 is where column B and row 4 intersect. Okay. Itu bunyi lah. Boleh dengar tak saya cakap ni? Boleh dengar tak? Boleh respon? Boleh. Tak senyap je kan, macam betul ke rakam suara saya ni masuk tidak dengar tidak ni. Okay, next, backstage view. Okay, backstage view apa? The file menu. Okay, yang ni adalah tab yang kat atas ribbon tu, cuma kita tak sentuh lagi. Click the file tab in the ribbon, the backstage view is merge. Okay, after ini. Okay, yang atas ni kita ada dalam home kan. Kita ketik keluar home. Bila kita tekan backstage, kita tekan file ni, dia akan keluar benda ni. Okay. Keluar pada kat sini macam sama macam word new, open, save, save as, screen, share, export, close, account, option, kemudian protect workbook. Okay, protect ni kita boleh letak password. Okay, awak nanti saya tak payah letak password lah. Nanti saya nak buka macam mana, tak payah nak user nak klik satu-satu. So kita nak bagi safety, kita boleh protect workbook, inspect workbook. Okay, kita manage person dan sebagainya. Jadi saya cerita. Okay, dia ceritalah tentang kalau tekan anak panah ni return to Excel. Okay, tekan anak panah ni kembali kepada file kita tadi lah. Tekan file, pergi ke sini. Kalau kita tekan anak panah ni, dia return to Excel. Okay, info. Info ialah info contain information about your current workbook. You can also inspect the workbook and set protection control. Info eh. Info. Ini dah info kita. Apa dia bagi tahu kat sini? Size berapa? Pasal tak ada apa-apa kan. Kita save lagi. Kita just buka. Kita boleh tahu size lah. Title. Title apa? Tag apa? Category, related date. Last modify. Terbuka bila? Kemudian created pada 1922. Okay, last printed. Tapi yang author dia pun ada kat sini. So itu pada bahagian info. Dan seterusnya pada bahagian new, bila kita tekan, dia akan create a new document lah. New blank workbook or choose from large selection of template. So new tu macam dia open new satu file baru. Kemudian open, you can open recent workbook. Kita boleh buka workbook yang dah ada, sedia ada dalam kita punya drive. Okay, dalam OneDrive ke apa ke. Kemudian save, ada dua option ni. Contohnya save macam biasa, dia akan letakkan pada nama kita yang kita set lah. Save ataupun kalau first kita buat dokumen, kita save lah. Tapi kalau kita ada buat amendment, ada pertukaran, ada penambahan dan perubahan, so kita letakkan kalau nak kekalkan yang satu yang lama, yang baru kita tekan save as. Save as, kita setkan pada and you lah nama baru kita. Kemudian pada bahagian print, print ialah kita print print dan kita print bahagian tertentu. Okey. Okay, kita printkan kita nak print semua ke, kita nak siapkan print satu dan sebagainya. Oh, Shopee. Share. Siapa yang on camera, check mic masing-masing. Tolong off. Oh, Shopee sebenarnya.
Okay, share, you can invite people to view and collaborate your workbook. Mana kita boleh share, mana kita invite people untuk tengok ataupun kita collaborate untuk kita buat, boleh buat apa ni, update dan sebagainya. Okay, kemudian ada export. Kita boleh export dia dalam unit PDF dan sebagainya. Close, kita tutup lah. Okay, from the account account page, you can access your Microsoft account information, bagian account. Dan option ni kita boleh setting. Kita boleh nak tambah macam tadi lah. Kita nak tambah apa itu. Kita tengok sendiri lah. Bagian option. So, ini kita boleh tukar lah. Contoh general. Okay, kita boleh setkan username, nama kita. Kemudian apa lagi, bagian formula. Okay, nak setting formula macam mana. Proofing. Okay. Ignore word in uppercase, then save, save dalam bentuk macam mana. Kita boleh setkan save auto recover. Dengan 10 minit dia akan save. So nak turunkan dalam 5 minit ke, berubah-ubah dia akan auto save. Okay, auto recover. Then, kemudian language, awak setting language. Okay, bagi bahasa Melayu ke, bahasa Inggeris ke, apa-apa. Advance. Okay. Ini boleh jadi option lah. Sebab yang customer ribbon ni macam masuk tadi lah. Kita nak tambah ribbon kita ke apa ke. Access toolbar. Access toolbar ni berada dekat atas ni. Dekat penjuru kiri atas. So ini bagian kursi access toolbar. Orang nak tambah. Kat sini dah ada apa dah. Dah ada save, undo, redo dengan apa search ni. Print preview. So kalau nak tambah lagi. Ada kata nak tambah apa email ke apa ke, add aja, so dia akan muncul kat atas ni. Contoh, kat atas ni saya tekan email, kan okay, so akan keluar kat atas ni email. Okay, kecil kan nampak kan? Punya boleh nampak, tengok lah nanti dah. Okay, dia akan keluar email ni. Ini boleh customize lah. Nak bubur penuh ni boleh tapi merapu lah. Okay, sepanjang ni sampai sini boleh bertemu yang kiri dan kanan. Dia jumpa macam-macam dia ubah, dia malas nak cari, dia bubuh kat atas ni. Dekat mana tadi bagian option. Dekat mana? Dekat customer ribbon, okay, quick access toolbar. Okay, bubuh lah, apa yang ada kat sini, klik semua add. Jadi dia bubuh penuh lah, daripada atas, kiri ke kanan, penuh dia punya ni lah. Tambah quick access toolbar. Memang quick sungguh lah. Okay, info center. Seterusnya, the worksheet view. Okay, the worksheet view pula. Excel has a variety of display option that change how our workbook is show. We can choose to view any workbook in a normal view, page layout view dengan page break. Yang ni saya tunjukkan tadi lah kan, dalam bentuk macam mana dia dalam normal view. Dan page layout view dalam bentuk kertas A4 tadi tu. Kita bagi hadkan dia. Ataupun benda ni kita boleh tengok kat bahagian bawah. Okay. This view can be useful for several tasks, especially if we are planning to print the spreadsheet. Okay, to change the worksheet view, locate and choose the desired worksheet view from in the bottom right corner of the Excel windows. So, tak ke mana? Pada bahagian bawah sini, sebelah daripada zoom sini, kita ada normal, kita ada page layout dan satu lagi kita ada page break preview. Okay, yang ni pasal tak ada text nanti jadi macam ni lah. Okay. Okay, next. Zoom control. Okay, zoom control, click the drag and slider. The number of the right of the slider reverse the zoom percentage. Okay, macam ini pun sama dalam word. Okay, yang ni lah zoom, tarik key dan sebagainya. Okay, nampak. Dan itu 100 kali lah. Okay, that's all for today. Okay, ada apa sebarang soalan tak nak tanya? Silakan kalau ada persoalan nak tanya. Itu semua dah faham, Excel mudah aja. Dah biasa budi. Okay, tak ada. Kalau tak ada, kita akan buat exercise ni. Ada satu exercise saja, test yang mudah. Dia dah masuk bahagian formatif. Tak apa, kita tengok. Saya 2.1 ni saya ada masukkan dalam CDOS bersama dengan nota ni. Okey, nota ni pun ada dalam CDOS. Okey, kita tengok exercise 2.1.
Wad Daulid dan Sidos tak perlu salin. Cuma tengok cara buat macam mana. Mass and center. Awak jangan ubah apa-apa. Awak tu buat kat sini dan hantar. Okay. Awak tulis nama kat atas ni. Tulis nama. Okay. Letaklah nombor metrik awak kat sini. Okay. Macam tu. Okay. Okay. Latihan pertama. Merge and center. Tak payah salin. Okay. Write pencil strength of cement pada sel B6. Protect ikat B6 kat mana? Kalau tak faham, taklah B6. Enter. Ah, dekat sini. Okay. Perkataan pencil strength of cement. Type lah perkataan. Pencil apa-apa-apa. Kita tak buat. Nanti kan betul jadi. Change font color. Color apa-apa. Ia saya kat bawah. Select range B6 to G6. B6 to G6. Macam mana select? Petari sampai sini. Okay. Kemudian, from Excel formatting toolbar, click the merge and center tool. Kat mana tu? Kat atas ni nampak. Dekat alignment, merge and center. Okay. Kemudian add 2019 tukar eh. Tukar pada 2019, tukar pada 2021 boleh. In the end of pencil. Patut selepas kataan semen ni, tambah ke dalam 2019. Okay, contoh lah. Saya tunjuk satu lah eh. Okay. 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 Kemudian dia cakap change font color. Katakan saya tukar color. Buang kadang kalau warna apa? Merah. Okay. Select range G6. Okay. Kemudian add 2019. Kita nak add macam mana? Kan sini pun boleh. Tekan 2021. Tak kecil ya. Okay. Boleh kan? Saya tunjukkan. Saya tunjukkan. Saya lagi. Okey. Bukakan. Awak tulislah. Saya copy paste. Pencil strength of cement. Okey. Tulis ni pada sel B6. Kemudian change font color. Kemudian select range B6 G6. Select dia B6 G6. From Excel formatting toolbar, click the merge and center tool. And center. Kemudian add 2019. So klik sini boleh, tekan F2 pun boleh. Okay, ada banyak cara kalau kita nak masuk balik sini. Tekan sini, tekan F2. Boleh. Ataupun pergi pada kotak ni, pergi pada formula box atas ni, formula bar ni kan kita nampak. Okay, itu saja, senang aja katakan. Okay, siap satu dah. Bisa semua formatting. Okay, select each of the five cell in the term in the range B18 hingga B22. B18 hingga B22. Select tu, maknanya select tu, ayat dia tu. Format the cell by clicking the appropriate formatting tool from the formatting tool. Okay. Baiklah, okay. Yang ni dia nak currency. Klik pada situ. Bukan semua eh. Select each. Select each. Salah satu dia. Okay, yang ni currency. Dia tanda ringgit tak ada. Kita pakai tanda yang ni. Sebab tu kata dia currency. Okay. Automatic dia akan keluar 100. Sebab tu saya dah setting kepada ringgit Malaysia. Okay, kalau nak buat dolar. Yang ni tekan percentage. Tekan persen. Okay, dia sendiri 1000 batu. Yang ni 1000 comma separator. Okay, keluar pintu. Kemudian, increase decimal. Increase, increase ni increase. Yang ni decrease decimal. Tekan decrease. Okay, kan 7 rotihan 22. Okay, saya sendiri kot eh.
apply border. Select the range of the color cell on the left and use the border tool to reformat it and add tick border. Okay, klik yang ni. Okay, gimana? Pergi sini, pilih ni tick border. Siap. Okay. Okay, creating a text box. Okay, buatlah. Click the text box tool in the drawing toolbar. Bahagian drawing. Kat atas toolbar tu, cari text box. Kat mana ni text box dia? Mana text box? Masuk text box bahagian text ni. Drag the rectangular at the left and enter text into the box. To add special formatting, right click text and type your name inside the box. Okay. Okay, kemudian access 5, use the format painter. The format painter ni macam kita nak bagi dia format yang sama kan. Okay, contoh macam ni dah. Tunjukkan, 1, select 3. Pergi pada home, pergi pada format painter. Tarik, so dia akan jadi sama. Saya tak payah tahu, saya pun tak payah tekan lah. Yang ni font apa, yang ni size berapa, ini bold berapa tidak. So, kita pakai format painter. Okay, ini sambungnya tarik ini. Format painter. Mari. So, dia berarti ikut. Okay. Okay, itu untuk formatting. Dan kita masuk pada basic editing. Okay. Yang ini kita buat sendiri ya. Sesuai 9, edit copy, text, paste. Jadi, edit copy. Oh, baca arahan. Baca arahan. Dan insyaAllah boleh buat. 9, 10. Dia 2 letter saja macam ini. Okay, nak transposkan data. Okay, ada sebarang apa nak tanya soalan? Saya buka kalau ada sebarang soalan, saya nak ambil attendant dahulu. Ada dua orang tak datang lagi. Ada dua orang tak datang. Tuan, saya nak tanya boleh? Ya, kalau boleh, boleh. Silakan. Pun apa? Sekali lagi, sekali lagi. Pun. Apa dia? Okay, phone kalau tak, nak guna boleh lah phone. Kenapa? Phone minta maaf tak boleh. Bukan saya tak kasi, tapi dia akan menyusahkan awak nanti balik. Dia tak sama tau. Tak sama, minta maaf. Ada komputer tak, Pak Mah? Ada, ada. Ada komputer tak? Ada, ada, ada Excel ada kan? Excel ada, ada, ada. Excel tak ada? Ada, okay, pakai komputer, jangan pakai phone. Nanti memang lari. Okay. Okay, baik. Ada soalan lain lagi? Soalan lain? Silakan. Oh, nanti kerja ni tukar kepada PDF hantar dekat SIDOS ke? Ah, hantar dalam SIDOS. Tapi make sure lah kepada... yang saya cakap tadi. Macam macam ni kan? Okay, sekejap lah. Sebab apa, dia dalam Excel. Dia ada dua muka surat tadi kan? Dua sheet kan? Satu bagian basic formatting dengan apa tadi tu? Dia ada basic editing dan formatting. So dia ada dua page. Kalau awak save satu, dia akan jadi page satu saja. Kan? Dia akan jadi, dia akan hantar bahagian formatting saja. Awak kena hantar dua-dua. So tapi saya bagi yang bagi mudah lah. Bagi mudah awak savekan satu-satu, kemudian awak mergekan dia dalam PDF satu file saja. Dia ada satu cara tau kalau untuk nak ni. Saya nak tengok. Macam ni dah. Dia ada satu cara yang susah, tapi bagi mudah lah. Awak siapkan satu-satu daripada Excel tadi tu. Kemudian dalam PDF, kemudian awak mergekan dia dalam satu file. Okay, tak payah hantar dua file. Jadi punya penting tak kalian ni. Okay. Okay, saya tunggu sekejap. Okey, tak ada lagi tak soalan nak tanya? Silakan, ada soalan? Tak ada.
Okey, tak ada. Boleh buka dekat Sidos. Kemudian download soal apa dah punya latihan yang nota tadi pun ada sediakan situ. Boleh download yang latihan tu sekejap aje, tak lama, buat kejap aja tu. Dan awak hantar. Yang hantar hari ni jugalah. Okey. Okey, ada masa lagi sejam, dua jam. Dia hantar dalam masa dua jam latihan. Okey, kalau tak ada apa-apa lagi, kita boleh berhenti kat sini tu. Saya sudahi. Okey, ada cakap apa-apa tu? Akmal? Akmal Safwan, ada cakap apa-apa? Tak ada. Okey, baik. Kita sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Jumpa lagi. Bye-bye semua. Terima kasih, Tuan. Terima kasih, Tuan.